Macro. Maldisciu. Mission failed. Stupid. Is that a sir? Bom, guess that. Double kill. Fire in the hole. Missing. Ultra kill. Nice shot. Huh? Uh-oh. Mission accomplished. Yo! Speak it! No! Operation is a go! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! I'm doing... Budak ni betul lah dari tadi. Ini tadi. Oh. Tadi shot. You hit ya. Tadi. Siapa siapa kill eh? Shot. Shot. Dah gaya jap. Salam keluar. Headshot. Boleh salam balik. Budak ni dia tadi. Dia seorang bunuh air 3 kali. Kan dia. Baik. Belan belakang ni, belakang ni. Hai. Ada juga. 9-4. Mission accomplished. Boleh bagi lah, start dia bagi lah. Start dia bagi. Jangan dapat. Haa, itu bukan. Kalau nak main kalau begini. Nak main kalau begini. Eh, gamai lah. Kata ni nak membantu. Tak boleh nak membantu. I like it. Sofong sakit lah. Vale.
Mission accomplished. Tak, satu. Ada lagi. Rock and load. Boring. Anggang lepas itu. GS. Buat spawn dia kenapa gila? I'm ready to see. Nice. Memang jangan dibos. Ultra kill. Headshot. Macam mana tak gerak lagi tadi? Dia tadi tak gerak. Double kill. Nice. Headshot. Ultra kill. Nice. Excellent. Nice. Ada ke ye? Gerak. Join lah gila. Join lah. Join. Join. Headshot. Proceed to Alpha. Base kita ada dua. Base kita ada dua. Yeah. A bomb has been planted. Mereka betul. DDoS. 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 Mission accomplished. Ya. Ya. Operation is a go. Fire in the hole. Eh, salam kejap. Alah balik bila? Pagi ke petang? Ultra kill. Grand kill. Kejap bila? Mission accomplished. Senai shot datang. Operation is a go. I like to them. Eh, semua tak gerak lu. Double. Senai shot. Headshot. Excellent. Tak lah. Mission tak tembak dia pun. Headshot. Nice. Ada itu, saya tembak dulu. Take no prisoners. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Ya. Ha, ada lagi. Ada jalan noh. Oh, very nice. Eh. Shot. Dia lagi teruk. Eh, patah you. Andy. Andy. Mission failed. Mahfuz. Take no prisoners. Yeah.
abang ni. Alah. Okay. Budi. I nampak. Mission accomplished. Yes. Take no prisoners. Tak boleh duga kena headshot. Mission accomplished. Pakai shotgun pula. Kena shotgun yang BP. Pedih ya shotgun tu. Eh bawa. Mission accomplished. Ada. Mission accomplished. Nice shot. Ni kau sang. Really? Kita dua. Asat. Abang ni. Mobile legend. Hello. Kata adik bagi kat loan 30. Bagi set time mati ni. Double kill.